Selanjutnya tuan-tuan, macam mana zikir ini boleh menjadi satu amalan yang akhirnya Allah kurniakan kita musyahadah. Ini diterangkan oleh Ibnu Khaldun. Kata Ibnu Khaldun, seseorang yang terus berzikir, zikir yang di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, maka berlakulah pada si murid ini aspek jasmaninya lemah, aspek jasmani lemah. Berterusan aspek rohaninya sebaliknya kuat. Sehingga sampai satu tingkat aspek rohaninya mencapai tingkat benar-benar kuat. Maka manusia ini bolehlah disebut dipanggil dengan panggilan insanun ruhiyun, manusia roh semata-mata. Walaupun ada jasadnya tidak lagi memenjara roh seolah-olah bebas. Ketika itulah pandangan roh, pandangan mata hati akan nampak rahasia-rahasia Allah di alam malakut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa qala Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis pada malam ini, yang berbahagia Tuan Imam, Tuan-Tuan Bilal dan seterusnya, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya mulakan kuliah pada malam ini dengan menjelaskan dua jenis alam yang Allah sebut. Yang pertama alam mulku atau alam mulki, yang kedua alam malakut. Di dalam Quran terdapat suratul mulki, Tabarakalladzi biyadihil mulku, maha berkat Allah di dalam kekuasaannya seluruh alam mulk. Alam mulk itu artinya alam zahir, alam yang kita boleh pandang dengan mata kepala, boleh dirasa dengan pancandera, yang selalunya disebut alam zahir, alam nyata. Apa kegunaannya? Yang penting kegunaannya ialah untuk mengenal Allah. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu pandang, apa saja yang kamu pandang, sekiranya kamu orang beriman, kamu akan merasa wujudnya Allah. Begitu seluruhnya alam malakut juga.
yaitu alam ghaib, lapisan dalam bagi alam malakut, bagi alam mulki. Zahirnya alam mulki, batinnya alam malakut. Alam malakut tidak boleh dipandang dengan mata kepala, tak boleh dirasa oleh panca indera. Hanya boleh dipandang dengan pandangan mata hati atau pandangan roh. Kalau alam zahir, alam mulki, kita sentiasa boleh melihatnya, kerana kita dimudahkan oleh Allah menggunakan mata kepala. Tapi untuk melihat alam malakut, itu mesti dapat izin daripada Allah. Dan melihat alam malakut ini bukan sentiasa, bukan selalu. Hanya bila Allah kehendaki sahaja. Contohnya dalam Quran ialah ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya di dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang, la ayatin, terdapat berbagai rahsia-rahsia Allah, li ulil albab, yang dapat dipandang oleh pandangan mata hati atau roh ulul albab. Jadi memandang alam malakut bukan semua orang boleh memandang. Yang Allah sebut dalam Quran, li ulil albab, golongan ulul albab barulah mampu melihat alam malakut dengan izin Allah. Karena itu tidaklah sentiasa, bila Allah izinkan saja mereka akan nampak alam malakut. Bagaimana kita diperintah oleh Allah supaya menggunakan alam zahir untuk mengenal Allah, begitulah juga kita diperintah oleh Allah supaya menggunakan alam malakut untuk mengenal Allah. Tadi ya disebutnya fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Disebut beberapa ayat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Perintah Allah supaya kita menggunakan pandangan mata kita melihat alam zahir, alam mulki, alam batin, alam malakut juga diperintah. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapa manusia itu tidak memandang alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, alam malakut, tiap-tiap sesuatu yang Allah jadikan, sehingga Allah berfirman, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam malakut kejadian diri kamu, tidakkah kamu lihat? Jadi kesimpulannya, kedua-dua alam mulki dan alam malakut
Allah perintah kita supaya kita lihat alam mulki dengan mata kepala, alam malakut dengan pandangan mata hati, supaya kita dapat mengenal Allah. Dan di dalam ilmu tauhid itu pun dihidangkan dua dalil. Dalil mengenal Allah ada dua. Yang pertama dalil nakli, dalil yang disunting daripada ayat-ayat Quran, hadis Nabi. Dalil yang kedua ialah dalil akli. Dalil akli ialah dengan cara melihat alam mulki, alam zahir. Apa yang kita dapat mengenal Allah dengan dua dalil ini ialah ilmu mengenal Allah, ilmu tauhid. Tapi tuan-tuan, apabila kita belajar ilmu tasawuf, ada lagi satu dalil, yaitu melihat alam malakut dengan pandangan mata hati. Inilah yang Allah suruh, awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Kenapakah manusia itu tidak mau memandang dengan pandangan mata hati ke dalam alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, dan malakut tiap-tiap satu yang Allah ciptakan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kenapalah kamu tak mau melihat dengan pandangan mata hati kamu rahsia-rahsia Allah di alam malakut, kejadian diri kamu. Jadi dengan ini tuan-tuan, bila kita belajar ilmu tasawuf, dalil mengenal Allah itu ditambah lagi satu, yaitu melihat alam malakut dengan pandangan mata hati. Maka karena itu dalil mengenal Allah ada tiga. Saya gunakan bahasa Arab, nanti baru kita pahami dengan bahasa Melayu. Dalil yang pertama, dalil ayat-ayat Quran, dalil nakli. Yang ini diistilahkan ayatul makruhah, dalil-dalil yang dibaca. Ada pun dalil akli, ini ayatul mar'iyah, dalil-dalil yang dilihat oleh mata kepala. Ada pun yang ketiga, melihat alam malakut, ini diistilahkan ayatul masyhudah. Jadi ada tiga dalil, ayatul makruhah, ayatul mar'iyah, ayatul masyhudah. Rata-rata kita mengenal Allah dengan dua dalil, ayatul makruhah wa ayatul mar'iyah, itu saja. Tapi apabila kita lanjutkan mengenal Allah dalam ilmu tasawuf, maka kita ditambahkan lagi satu dalil, ayatul masyhudah, dalil-dalil yang dimusahadahkan oleh pandangan hati. Karena itu tuan-tuan, kita perlu mengetahui apa itu musyahadah. Apa itu musyahadah? Ulama tasawuf mendefinisikan musyahadah, al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirah min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat rahsia-rahsia Allah
di alam malakut dengan pandangan mata hati, dengan begitu jelas tanpa keraguan, seperti melihatnya dengan pandangan mata kepala. Ringkasnya, musyahadah itu ialah roh, pandangan mata hati kita melihat alam malakut, itulah musyahadah. Kalau tadi dalil akli dapat ilmu tauhid dengan dalil yang dimusyahadahkan. Ini ilmu tauhid ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yang tertinggi, yaitu yang dikenali dengan makrifah. Jadi karena itu tuan-tuan, ilmu tauhid ni ada dua peringkat. Peringkat permulaan, peringkat dasar, yaitu ilmu tauhid. Peringkat yang tertinggi, yang sempurna ialah ma'rifatullah. Di zaman hidupnya Imam Ghazali, tuan-tuan, sebelumnya dan sesudahnya, dua ilmu mengenal Allah ni, ilmu tauhid dan makrifah, menjadi satu masalah selalu dibincangkan, selalu dibahaskan. Imam Ghazali sendiri yang memang sudah pakar di bidang ilmu tauhid, dia merasa perlunya meningkatkan tauhid yang ada pada dirinya ke tingkat makrifah. Dan selalu bila beliau balik ke kampung, bertemu dengan adik lelakinya, bila berbincang-bincang tentang tauhid, dia rasa si adik, ilmu tauhid si adik jauh lebih ke depan berbanding dengan ilmu tauhid yang ada pada dirinya. Itulah tuan-tuan, bila beliau selidiki latar belakang adiknya, rupanya adiknya belajar tasawuf. Itulah yang mendorong Imam Ghazali belajar ilmu tasawuf. Beliau belajar ilmu tasawuf bukan macam kita part-time, bukan. Belajar betul-betul. Karena gurunya, setelah dia dapat guru tasawuf, gurunya itu memberi 3 syarat. Kalau engkau betul-betul nak belajar tasawuf untuk mengenal Allah, pertama engkau wajib letak jawatan. Jawatan Imam Ghazali pada masa itu besar, pengarah madrasah Nizamiyah di kota Baghdad. Dia sebagai nadi hidupnya madrasah itu, pertama mesti letak jawatan. Kedua, jual semua harta. Ketiga, tidak boleh duduk di Baghdad, mesti pindah. Kalau tidak, Imam Ghazali tak boleh beramal. Sentiasa dikerumuni orang ramai sebab beliau sudah menjadi ulama terkenal, jadi rujukan setiap masa. Jadi Imam Ghazali penuhi syarat-syarat. Lalu dia pergi ke Syria, tinggal di kota Damsyik, dan dia duduk di sebuah bilik di Masjid Al-Amawi. Pada tahun 2008, bulan 1, saya melawat Syria, dan saya alhamdulillah dapat melihat bilik di mana Imam Ghazali itu tinggal. Ditulis di atas bilik itu Zawiyah Ghazaliyah. Jadi kesimpulannya Imam Ghazali belajar tasawuf bersungguh-sungguh. Berapa tahun? Selama 10 tahun di Syria. Balik ke Baghdad, sambung lagi setahun. Jumlahnya 11 tahun. Barulah
Imam Ghazali faham, dan dia dapat membedakan antara ilmu tauhid dengan ma'rifah. Dia meninggalkan kata-katanya yang terkenal mengenai ma'rifah. Saya cuba sebutkan. Kata Imam Ghazali, wa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tuksal bi ilmil kalam, balil kalamu mani'an anha wa hijaban laha, wa amma fusuluha bil mujahadah faqad qala Allah ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Maksudnya, kata Imam Ghazali, ada pun ma'rifatullah, ma'rifat wujudnya Allah, ma'rifat sifat-sifat Allah, perbuatan Allah, tak akan dapat dicapai dengan terus mempelajari ilmu tauhid. Tak boleh. Beliau sudah ada pengalaman jadi pakar tauhid, tak sampai kepada makrifat. Malah beliau menyambung balik kalam, bahkan kalau seorang itu terus belajar ilmu tauhid untuk mendapatkan ma'rifatullah, dia akan terhalang, akan terhijab daripada makrifat. Ada pun cara mendapatkan ma'rifatullah, mestilah melakukan mujahadah yang khusus. Kerana Allah telah berfirman dalam Quran, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kerana itulah tuan-tuan, Imam Ghazali mujahadah selama 11 tahun. Kita tinggalkan dulu cerita ini, karena tujuan saya untuk meyakinkan kita bahawa ilmu tauhid itu ada 2 peringkat permulaannya. Kita boleh capai dengan belajar ilmu tauhid. Lanjutannya dan yang tertinggi ialah makrifah. Ini tak boleh capai dengan belajar ilmu tauhid. Pengalaman Imam Ghazali, beliau tegaskan itu. Jadi macam mana nak dapat makrifah? Kita tengoklah dalam Quran, orang-orang yang telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, rupa-rupanya ma'rifatullah itu Allah sendiri yang menyampaikan. Jadi ma'rifah itu bukan boleh disampaikan oleh manusia, sehingga Rasulullah sendiri pun tidak boleh menyampaikan ma'rifah. Jibril sendiri pun tidak boleh menyampaikan ma'rifah kepada seorang manusia, karena itu tugas Allah. Coba kita tengok contohnya. Antara yang disebut oleh Allah dalam Quran, dikurniakan oleh Allah ma'rifah, ialah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim AS disebut dalam ayat 75 surah Al-An'am, kalau tak salah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Ini cerita Allah ajarkan kepada Nabi Ibrahim makrifah. Demikianlah kami Allah perlihatkan terus ke dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam rasa-rasa kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Melihat alam malakut itu tuan, dengan kurnia Allah. Allah sendiri yang menunjukkan. Manusia walaupun ada pandangan mata hati, tak boleh
Dia tak mampu menundukkan pandangan mata hati untuk melihat alam malakut. Hanya dengan izin Allah secara khusus, seperti yang Allah sebut pada Nabi Ibrahim. Wa kadzalika, demikianlah nuri kami Allah perlihatkan malakutas samawati wal ardh, rasi-rasi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Ilmu tauhid membina iman, tapi ilmu tauhid tidak boleh meningkatkan iman ke tingkat yakin. Hanya ma'rifatullah yang mampu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Dicontohkan Nabi Ibrahim tadi, sesudah Nabi Ibrahim dikurniakan Allah ma'rifah dengan diperlihatkan oleh Allah Rasul-Rasul Allah di alam malakut, maka Nabi Ibrahim dapat menerimalah ma'rifah daripada Allah. Kesannya waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Jelas ya? Begitu juga ulul albab. Ulul albab itu pun satu contoh di mana mereka dikurniakan Allah melihat Rasul-Rasul Allah di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, sehingga mereka dibilangkan ulul albab. Satu lagi dalam Quran tentang Nabi Musa. Nabi Musa pun dikurniakan oleh Allah melihat alam malakut. Ceritanya panjang ya. Ujung cerita itu ada disebut dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin zur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ringkasnya ayat ini menceritakan bagaimana Nabi Musa dikurniakan Allah ma'rifatullah, ditingkatkan ilmunya ke tingkat ma'rifah. Tentulah imannya meningkat kepada yakin. Saya terjemahkan seperti selalu ayatnya. Maka apabila Nabi Musa AS telah tamat menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah, beruzlah khalwat selama 40 hari 40 malam di Bukit Tursina, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Wa kallamahu rabbuh. Ketika itulah Nabi Musa berdoa, qala rabbi arini anzur ilaik, ya Allah bagi peluang aku nak tengok engkau. Nabi Musa nak tengok zat Allah. Qala lan tarani walakin zur ila jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ya Musa, kau tak boleh nampak aku dengan pandangan mata kepala. Kenapa? Pandangan mata kepala itu untuk melihat alam zahir. Akan tapi ya Musa, engkau renungkan saja Bukit Tursina dan sekitarnya. Sekiranya engkau dapati Bukit Tursina dan sekitarnya tetap wujud sebagaimana engkau lihat, niscaya engkau boleh nampak aku dengan kedua-dua matamu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan, menampakkan dalam pandangan mata hati Nabi Musa, apa dia? Alam malakut.
Pandangan mata hati Nabi Musa nampak alam malakut. Itu yang dinamakan tajalli. Tajalli itu menampakkan benda tak nampak tiba-tiba nampak. Alam malakut kita tak nampak, tiba-tiba kita nampak. Itu tajalli. Maka apabila Tuhannya Allah telah menampakkan, mentajalikan rahsia-rahsianya di alam malakut terus ke dalam pandangan mata hati Nabi Musa, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Bukit Tursina dan kejadian sekitar hilang. Nabi Musa pun jatuh tersungkur, pingsan, panas. Jadi ketika seorang itu tuan-tuan dikurniakan Allah melihat alam malakut itu dengan cara Allah panahkan. Jadi kita perlu memahami apa yang berlaku, apa yang Allah panahkan. Yang Allah panahkan ialah penglihatan mata Nabi Musa hilang. Sebab itu Bukit Tursina tak nampak lagi, dah hilang. Bukan Bukit Tursina yang hilang, yang dihilangkan oleh Allah ialah pandangan mata kepala. Untuk apa? Ketika itulah Allah bagi peluang pandangan mata hati Nabi Musa nampak. Itu ada dua pandangan, pandangan mata kepala dan pandangan mata hati. Tak boleh digunakan serentak. Kita gunakan pandangan mata kepala, pandangan mata hati tertutup, hijab. Jadi apabila Allah bukakan hijab pandangan mata hati Nabi Musa nampak alam malakut, pandangan mata kepala tertutup. Ja'alahu dakka. Tapi Allah sebutkan yang hilang, lenyap itu bukit. Hakikatnya bukan bukit. Pandangan mata kepada Nabi Musa dipanahkan oleh Nabi Musa. Pendengarannya pun dihilangkan, daya kekuatannya pun hilang. Setengah ulama tasawuf sifat ma'ani yang 7, qudrat, iradat, ilmu, khayal sama basar, kalam hilang. Nabi Musa terasa wujud diri pun hilang. Sifat itu juga hilang. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa telah pulih daripada panahnya, penglihatannya balik semula, pendengarannya balik semula, daya kekuatannya balik semula. Daripada dia lembik, jatuh tersokong, dia boleh duduk semula. Apakah? Apabila Nabi Musa telah pulih daripada panahnya, qala, dia segera berkata, subhanaka, maha suci Kau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri daripada aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin sebenar ya Allah. Kenapa Nabi Musa merasa itu titik permulaan mukmin sebenar? Karena itulah permulaan beliau dikurniakan Allah peningkatan ilmu kepada makrifah. Kita dengar abang sebentar. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi dengan apa yang saya telah terangkan, kita dapatlah membedakan antara ilmu tauhid dengan ma'rifatullah. Ma'rifatullah itu kurniaan Allah secara langsung terus ke dalam hati. Ilmu tauhid itu usaha kita, susah payah kita. Kita baca dan tak tauhid, ada guru yang mengajar kita,
Misalnya di sekolah rendah, sekolah menengah, naiklah kepada universiti, belajar di bidang akidah, dapat BE, MA, PhD di bidang akidah, ini ilmu tauhid. Semuanya itu ilmu tauhid, dianggap permulaan. Tauhid yang tertinggi ialah makrifah. Kata Imam Ghazali, tak boleh dicapai dengan belajar terus belajar ilmu tauhid. Dicontohkan oleh Allah dalam Quran, caranya dengan zikir dan tafakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi ulul albab dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, karena mereka dikurniakan oleh Allah melihat alam malakut dengan pandangan mata hati mereka. Disebabkan mereka itu sentiasa yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Ulul albab ini sentiasa zikir dan tafakkur. Di sini timbul zikrullah, karena zikrullah itu meningkatkan ilmu, iman dan amal. Zikrullah, karena zikrullah yang penting meningkatkan ilmu. Contohnya ulul albab, daripada ilmu tauhid kepada ma'rifatullah, meningkatkan iman, karena ma'rifah meningkatkan iman seperti cerita Nabi Ibrahim, dan meningkatkan amal. Siapakah di antara umat Nabi Muhammad yang beramal, amal mereka mencapai tingkat ahsanul amal? Jawabannya ialah ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ulul albab yang digelarkan oleh Allah sebagai hamba-hamba Allah bila mereka beramal apa juga perintah Allah mereka amalkan sampai ke tahap ahsan. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Mereka itulah orang yang mendengar pengajaran Allah lalu mereka amalkan lalu mereka amalkan sampai ke tingkat ahsanu amala. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Ulul albab. Inilah jadi masalah. Susah orang ramai tidak menerima. Tidak biasa dalam pengalaman hidup. Tingkatkan ilmu daripada tadika, masuk sekolah rendah. Sekolah rendah habis 6 tahun, masuk sekolah menengah. Habis sekolah menengah, masuk universiti, dapat ijazah. Itulah kaidah kita meningkatkan ilmu. Tapi yang ini pula lain, nak tingkatkan ilmu dengan zikir dan tafakkur. Tapi itulah kita jangan lupa zikir dan tafakkur. Ya, Allah tingkatkan ilmu kita ke tingkat ma'rifatullah. Ma'rifah itu Allah sendiri yang menyampaikan apabila kita terus berzikir dan tafakkur. Sebab itulah tujuannya Imam Sayyidina Ali
Dia satu ketika dia minta Rasulullah ajarkan amalan yang mempunyai 3 ciri. Yang pertama, dekat dan cepat sampai kepada Allah dan keridhaannya. Ciri kedua, mudah diamalkan oleh orang ramai, tak susah. Yang ketiga, paling afdal, paling baik insya-Allah. Ya Rasulullah, dullani ala aqrabul turki ilallah wa ashaliya ala al-ibad wa afdaliya inda Allah. Maka Rasulullah jawab, ya Ali, alaika bi mudawamati dzikrillah sirran wa jahran. Wahai Ali, kalau kau mau amalan seperti yang kau kehendaki, wajiblah di atasmu senantiasa berzikrullah secara sir maupun jihar. Yang akhirnya Sayyidina Ali diajar oleh Rasulullah zikir la ilaha illallah. Rasulullah, ya Ali, engkau dengar baik-baik, aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali, lepas engkau buat seperti yang aku ajar. Wa qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah muqmidun aynaihi rafi'an sawtahu wa ali yasma. Wa qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah salasata marratin muqmidun aynaihi rafi'an sawtahu wa ali yasma. Maka Rasulullah pun menyebut la ilaha illallah sebanyak 3 kali dalam keadaan memejamkan 2 mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali dengar. Lepas tu Sayyidina Ali buat. Daripada sini dan tuan-tuan, zikir-zikir yang boleh menyampaikan kita ke tingkat makrifah mesti kita pelajari daripada ahli zikir. Sayyidina Ali belajar terus daripada Rasulullah. Bila Rasulullah meninggal, orang ramai belajar zikir la ilaha illallah daripada Sayyidina Ali. Bila Sayyidina Ali meninggal, orang ramai belajar zikir la ilaha illallah daripada muridnya Hasan Basri. Bila Hasan Basri meninggal dunia, orang ramai belajar la ilaha illallah daripada Habibul Ajami. Habibul Ajami bila dah meninggal dunia, orang ramai belajar la ilaha illallah daripada Daud At-Ta'i. Bila Daud At-Ta'i meninggal dunia, orang ramai belajar la ilaha illallah daripada Ma'ruf Karafi. Ma'ruf Karafi meninggal dunia, orang ramai belajar la ilaha illallah daripada Sirri Sukti. Sirri Sukti meninggal dunia, orang ramai belajar la ilaha illallah daripada muridnya Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Sudah Syekh Abu Qasim sudah menjadi generasi yang ke-8. Inilah cara, inilah amalan zikir yang sepatutnya kita pelajari. Nanti bila kita amalkan, boleh meningkatkan ilmu tauhid kita ke tingkat makrifah, boleh meningkatkan iman kita ke tingkat yakin, dan meningkatkan amalan kita ke tingkat ahsanu amalan. Karena kita diperintah beramal supaya sampai ke tingkat ahsanu amalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menjadikan mati dan hidup untuk menguji kamu siapakah di antara kamu yang menjadi orang yang beramal
amalannya menjadi ahsanu amalan. Dan amalan inilah yang diterima oleh Allah. Disebut dalam satu ayat, Bismillahirrahmanirrahim, ulaika alladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Mereka lah golongan yang amal mereka kami terima karena mereka beramal sampai ke tingkat ahsana ma amilu. Saya fikir saya sudah cakap banyak mungkin tuan-tuan ingin bertanya satu dua soalan boleh tak? Kita ambil masa 5 hingga 10 minit. Ada siapa nak bertanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya, bagaimanakah cara atau ikhtiar yang boleh kita usahakan untuk kita dikurniakan musyahadat atau diperlihatkan alam malakut? Cara langkah yang pertama, kita kena belajar zikir. Bila disebut zikir ni, kalau solat, puasa, haji, zakat, bab-bab ibadat ini diistiadatkan oleh ulama fiqh. Kalau tauhid diistiadatkan oleh ulama tauhid, ahlul kalam. Jadi kalau zikir diistiadatkan oleh ulama tasawuf. Hasil daripada istihad ulama tasawuf di bidang zikir, maka lahirlah apa yang disebut dengan istilah at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diistiadatkan oleh ulama tasawuf. Seluruh tarekat-tarekat yang ada, yang pernah kita dengar, itu adalah hasil istihad para ulama tasawuf. Ya. Jadi kalau kita mau dikurniakan oleh Allah iman musyahadah, mestilah kita belajar tarekat. Lalu kita berzikir dalam satu-satu tarekat dipimpin oleh ahli tarekat. Dengan cara inilah kita mudah dikurniakan oleh Allah iman musyahadah. Tanpa menerusi amalan tarekat sangat susah. Karena pernah ditanya oleh orang ramai, para ulama, Tuhan, kalau saya tak bertarekat, saya berzikir ikut gaya saya, boleh tak sampai kepada ma'rifatullah? Jawapannya boleh, tetapi sangat nadir, sangat jarang. Kenapa? Ulama memberi logiknya. Kalau kita tanam apa-apa pokok, asal tanam saja tanpa nasihat pakar pertanian, boleh hidup, boleh berbuah, tetapi biasanya tidak memuaskan. Kalau kita tanam apa-apa pokok dengan nasihat pakar pertanian, insya-Allah itu lebih baik. Begitulah cara dia. Semua masalah ini sudah ada dalam kitab. Jadi jawapannya itulah. Kita mesti belajar mana-mana tarekat. Lalu kita nanti beramal dengan tarekat. Selanjutnya tuan, macam mana zikir ini boleh menjadi satu amalan yang akhirnya Allah kurniakan kita musyahadah. Ini diterangkan oleh Ibnu Khaldun. Kata Ibnu Khaldun, seseorang yang terus berzikir, zikir yang di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, maka berlakulah pada si murid ini
aspek jasmaninya lemah, aspek jasmani lemah, berterusan lemah. Aspek rohaninya sebaliknya kuat. Sehingga sampai satu tingkat aspek rohaninya mencapai tingkat benar-benar kuat. Maka manusia ini bolehlah disebut, dipanggil dengan panggilan insanun ruhiyun, manusia roh semata-mata. Walaupun ada jasadnya tidak lagi memenjara roh seolah-olah bebas. Ketika itulah pandangan roh, pandangan mata hati akan nampak rahasia Allah di alam malakut. Ini menurut teori Ibnu Khaldun dalam kitabnya Sifat Usail di Tahwibil Masail. Kalau kita tanya, kalau tanpa tarekat boleh kita? Itu tadilah boleh, tapi jarang sangat orang boleh sampai. Kalau kita kira 1000 orang, dia dikira ikut gaya dia, yang boleh sampai kepada tingkat ma'rifatullah mungkin seorang dulu. Itu jawaban yang diberikan oleh ulama tasawuf. Ialah Sayyidina Ali sendiri mau belajar. Imam Ghazali yang begitu hebat tauhidnya belajar. Di Mesir ada seorang ulama yang hebat, Syekh Izzuddin Ibnu Abdul Salam, meninggal dunia 660 Hijrah. Title yang diberikan oleh masyarakat Islam ialah beliau dianggap sebagai Sultanul Ulama. Syekh Izzuddin Ibnu Abdul Salam adalah Sultan Ulama, raja segala ulama. Beliau karena ingin dapatkan makrifah, beliau belajar dari seorang ulama yang berasal daripada Maghribi, berpindah ke Iskandaria yang bernama Syekh Abu Hasan As-Sadzili yang mengajar tarekat Sadziliyah. Syekh Abu Hasan As-Sadzili ini meninggal dunia tahun 656. Muridnya itu meninggal dunia 660. Sesudah Syekh Izzuddin ini belajar tarekat Sadziliyah, Allah kurniakan kepadanya ma'rifatullah, ilmunya semakin hebat, namanya semakin terkenal. Jadi ini kan contoh orang alim besar pun kena belajar. Alim besar, tuan-tuan coba tengok dekat Google pun ada tulis Izzuddin Ibnu Abdul Salam. Dia pakar dalam bidang fiqh, dalam mazhab Syafi'i. Banyak betul-betulnya dalam bidang fiqh kita gunakan. Seorang lagi ulama yang terkenal ialah ahli tauhid dan ahli tafsir. Siapa dia? Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Syekh Fakhruddin Ar-Razi ini meninggal dunia tahun 606 Hijrah, dan dia diberi title oleh masyarakat Islam Mujaddid abad ke-7. Ada dia meninggal dunia 606, Mujaddid abad ke-7. Kalau seorang ulama digelarkan sebagai Mujaddid, ini hebat. Jadi apabila beliau ingin mendapat ma'rifatullah, dia belajar tarekat Kabrawiyah. Gurunya ialah Syekh Najmuddin Kubro. Asalnya
Syekh Fakhruddin Ar-Razi, karena dia sudah terkenal sebagai pakar tauhid nomor 1, sehingga beliau lalu disebut orang yang tak percaya adanya Tuhan pun dia boleh ubah pikiran orang ini, akhirnya boleh percaya kepada Tuhan. Dia boleh mengadakan apa saja dalil, pakar betul di bidang tauhid. Tapi bila beliau bertemu dengan Sayyidina Junaid Kubra, berbincang-bincang dengan tauhid, berbincang-bincang tentang masalah tauhid, dia sedar ilmunya yang selama ini dianggap tinggi tak ke mana. Itulah yang menurunkan Syekh Fakhruddin Ar-Razi belajar tarekat Kabrabiyah. Kalau tuan-tuan buka kitab tafsirnya, tuan-tuan baca, tengok kritikan mata ayat 205 surah Al-A'raf. Beliau tafsirkan panjang lebar ayat 205 yang memerintahkan Nabi Muhammad supaya zikir dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa la tajhar minal qawli bil ghudwi wal asar wa la takum minal ghafilin. Kesimpulannya tuan-tuan, dua ulama besar ya, dia belajar tarekat, takkan kita macam kita ni, tak perlulah tarekat itu kalau kita tak sedar. Jadi macam mana kita zikir itu boleh dikurniakan Allah Ma'rifah? Tadi saya dah ceritakannya, pandangan Ibnu Khaldun. Tapi apa yang saya ceritakan tadi mengikut pandangan Ibnu Khaldun itu secara ringkas ya. Kalau secara detailnya memanglah bila kita berzikir itu meningkat satu tingkat. Sebab itulah Allah berfirman dalam Quran, Ya ayyuhalladzina amanu dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tapi yang sangat menarik perhatian saya tentang fikirnya ialah firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum. Saya baca takat itu saya. Fadhkuruni adzkurkum. Maka hendaklah kamu ingat aku, nescaya aku ingat kamu. Ulama kata ya, ini adalah satu-satu kurniaan yang khusus daripada Allah kepada umat Nabi Muhammad saja. Umat-umat Nabi dan Rasul sebelum Nabi Muhammad tidak pernah dikurniakan seperti ini. Fadhkuruni adzkurkum. Yang kita tahu, hendaklah kamu ingat aku, nescaya aku ingat kamu. Tapi kita tak kaji macam mana Allah ingat kita. Allah Maha tahu, tentulah ingat, tapi ingatnya macam mana? Ada disebut dalam Quran, ingatnya Allah. Antaranya apa dia? Antaranya wa yahdi ilaihi man ana alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Allah ingat orang berzikir itu tentang Allah, sentiasa curahkan hidayah. Kita kan wajib minta hidayah dari Allah sehari semalam 17 kali. Itu sedar atau tidak, 17 kali kita meringit minta Allah.
minta hidayah ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Dalam 17 rakaat yang kita baca, yang kita wajib lakukan dalam sembahyang fardu 5 waktu, 17 kali sehari semalam. Ihdinas siratal mustaqim. Allah bila sebut Fadkurni al-Qur'u, maka Allah ingat kita antaranya Allah bagi hidayah. Wayahdi ilaihi man ana alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum dzikrillah. Kita beriman, satu. Syarat kedua beramal saleh, syarat ketiga hati mutmainnah dengan zikrullah. Jelas ya? Bila hati kita dah mutmainnah, Allah ingat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Semua tuan. Wahai jiwa, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah dengan zikir tadi. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah ingat khusus, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah seperti dulu, sebelum ruh kamu masuk ke tubuh yang kasar. Di mana Allah tanya, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Itu musadar. Radiyatan mardiyah dalam keadaan redha dan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku. Fadkhuli jannati. Ini semua zikir. Jangan ditukar dengan lain. Ada orang yang puasa Senin Kamis, mungkin harapannya dapat memakai mandabai itu dapat ini. Sedangkan Allah dah sebutnya alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Bila dah belajar tarekat, dah pertama untuk menyegerakan Allah kurniakan makrifah. Inilah di dalam setengah tarekat ada amalan uzlah khalwat bersuluk, dan terkadang sahabat dia bersuluk ada 10 hari, 20 hari, ada 40 hari. Selama 10 hari siang malam dikir di bawah pimpinan, bukan dikir secara bebas. Jadi saya fikir saya dah jawab soalan. Cukuplah ya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.